Tuhan nak tengok hasil usaha. Tuhan nak tengok usaha yang kita usahakan. Amalan kita tak mana. Kata Allah kepada Rasulullah, wa qul i'malu. Beramallah. Katakan olehmu wahai Muhammad, beramallah wahai umat. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Yang akan nilai amal kamu ialah Allah, Rasulnya, orang-orang yang beriman. Ya Mola, Tuhan dulu menilai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah dulu menilai hasil kerja buat kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau hang bersungguh-sungguh, hang akan dapat. Hang buat lebih kurang dengan aku. Baik. Tak pasal aku nak bagi aku ke hang. No? Kita tu tara mana? Akan dinilai kerja buat kita. Jadi hamba ni tara mana hang jadi hamba aku? Dengan Tuhan tak boleh bohong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dengan Tuhan tak boleh bohong, dengan orang boleh. Kita tunjuk Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita bersungguh. Sedangkan hati tak sungguh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hati ada kepentingan diri. Dia hati ni tak ada kepentingan diri, hati kepentingan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau kita masih ada kepentingan diri, tak ada. Kena usahakan keikhlasan. Ikhlas. Nanti kita akan dinilai. Yang akan nilai kita, yang akan bagi merit kat kita Allah. Nak bagi dan nak bagi nak, yang nak yang nak bagi nilaian itu Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berarti mujahadah itu ialah jalan yang satu untuk mendapatkan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mana amal soleh kita ni kena mujahadah buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amal soleh kita ni kena mujahadah melakukan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mujahadah tu makna apa? Usaha kita. Usaha buat tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Infiru khifafan wa thiqalan fi sabilillah. Ringan pun bangkit buat, berat pun bangkit buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.